Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bersama saya lagi, Cikgu Ali Saya jurulatih turun berat badan online 100% online Kepakaran saya membantu anda yang mempunyai masalah Berlebihan berat badan Ok, untuk video kali ini Saya ada beberapa tips untuk anda Yang sedang melakukan diet sendiri di rumah Dengan memasak Semua kita tahu bahawa Untuk turun berat badan dengan baik Haa kita kena kurangkan makan makanan di di luar dan kita kena banyak memasak sendiri di rumah. Anda boleh tengok video-video saya sebelum ini, kebanyakannya saya memasak sendiri di di rumah. So hari ini saya nak share dengan anda beberapa kesilapan ketika anda memasak makanan sihat anda di rumah. Kesilapan yang pertama korang banyak menggunakan garam di dalam masakan tanpa sedar. Okey. Memanglah tak ada siapa pun yang suka masakan tawar Terutamanya kita yang jarang memasak di rumah So bila nak diet mulalah nak start memasak kan So bila rasa makanan tawar, secara automatiknya kita akan capai garam dan kita akan masukkan garam sesuai dengan lidah kita. Dekat sini, banyak daripada anda melakukan kesilapan dengan meletak terlalu banyak garam. Ha, nak tabur macam sak bayi tu terlalu lama. Uhu. Uhu. And feel ya yeah, kan? Ha. So, apa kekurangan garam ni? Kan satu kekurangan garam kepada diet kita, garam ini dia banyak mengekalkan air di dalam badan di bawah kulit kita ni. So berat badan kita akan susah turun ataupun dipanggil water retention. Dari segi kesihatan pula, garam ini banyak kekurangan dia, terutamanya bagi mereka yang mempunyai masalah darah tinggi. Selalunya orang yang mempunyai masalah beginilah yang cuba untuk menukar diet mereka ataupun cuba untuk menurunkan berat badan. So, macam mana nak gantikan garam yang berlebihan ini? Kita banyak gunakan food enhancer daripada rempah-rempah ratus. Rempah-rempah eh? ratus ini dia akan meningkatkan bau ataupun rasa di dalam makanan dan dapat menggantikan garam. Kesilapan yang kedua, korang banyak menggunakan bahan-bahan yang bertulis rendah lemak. Eh? Ah, of course, kalau kita nak diet ni, Memang itulah benda pertama sekali kalau kita nak pilih makanan. Kita akan cari minyak yang rendah lemak, susu yang rendah lemak, yogurt yang rendah lemak. Kan? Kebanyakannya rendah lemak sebab kita takut badan kita ber, berlemak-lemak datang daripada lemak. Okay? Sebenarnya tak semestinya macam tu. Okay? Pakar nutrisi dunia dah mengesahkan bahawa lemak-lemak di dalam makanan, dia ada lemak yang baik yang berfungsi membawa banyak vitamin kepada badan kita. So kita sebenarnya perlukan lemak. Kalau anda lihat nutrisi di belakang makanan yang rendah lemak, kebanyakannya makanan yang macam ini dia mempunyai lebih tinggi gula daripada uh, yang biasa. Contoh susu rendah lemak dan susu biasa, selalunya susu rendah lemak lebih tinggi gula daripada susu biasa. Okey? So hati-hati bila memilih makanan yang rendah lemak. Better pilih yang rendah gula. Okey? Kesilapan yang ketiga, anda terlebih masak sayur-sayuran anda. Okey, seperti yang kita tahu, Saranan KKM juga menyarankan kita supaya kita makan suku-suku separuh. Separuh itu ialah sayur-sayuran. Tetapi tak semua sayur yang kita boleh masak dan tak semua sayur yang kita boleh makan secara segar. So kita kena tahu sayur mana yang sesuai untuk masak dan sayur mana yang sesuai untuk dimakan segar. Untuk sayur-sayuran yang boleh dimasak, pastikan kita tidak terlalu lebih masak, eh sebab bila kita terlebih masak, hampir 50% sayur-sayuran itu akan hilang khasiatnya. dia. Kita akan kehilangan kehilangan fiber penting daripada sayur yang sangat berguna untuk badan kita ketika diet. So, hati-hati ketika memasak sayur, jangan terlebih ma masak. Kesilapan yang keempat yang selalu kita lakukan ketika memasak di rumah ialah kita salah memilih minyak masak yang betul. Okay, macam mana nak memilih minyak masak yang betul? Selalunya, orang yang start diet ini, dia akan mula menukar minyak masak dia yang biasa dia beli kepada minyak zaitun kan ha, kononnya minyak zaitun ni lebih sihat yes minyak zaitun itu lebih sihat dan lebih baik cuma kita kena tahu adakah minyak zaitun itu sesuai untuk memasak minyak yang sesuai untuk memasak dia mempunyai smoke point yang tinggi tahap smoke point yang tinggi macam mana nak tahu tahap smoke point yang tinggi ni bila kita pasang api dan minyak itu akan cepat panas dan dia akan mengeluarkan asap dengan cepat itu tanda dia minyak itu tidak sesuai untuk dimasak okey minyak yang sesuai untuk dimasak ialah minyak masaklah Ha, yang korang guna sebelum ini, minyak masak biasa tu, kan? Ha, itulah minyak masak yang betul. Okey? Ha, kecuali minyak masak di dalam plastik, ha, yang itu juga mempunyai smoke point yang lebih rendah daripada minyak masak biasa yang jual contohnya minyak masak cap helang, cap seri murni, apa sajalah cap-cap minyak masak kat luar sana, kebanyakannya minyak masak itu sesuai untuk di masak. So, hati-hati bezakan di antara minyak masak dan minyak virgin oil sebab minyak virgin oil ini tak sesuai untuk dimasak kerana dia mempunyai smoke point yang lebih rendah. Minyak virgin oil ataupun olive oil ke apa saja minyak virgin oil dia hanya sesuai untuk dijadikan dressing dalam masakan. Okey, kesalahan yang kelima yang selalu anda lakukan ketika menyediakan masakan sihat di rumah ialah anda selalu membuang kulit sayur-sayuran. Okey tak semua sayur-sayuran yang kita boleh makan kulit dia. Tapi ada beberapa jenis sayuran yang kulit dia sangat berhasiat mempunyai fiber yang sangat tinggi yang bagus untuk diet kita. Contoh seperti carrot. Eh? Ha? Selalunya carrot ini kita akan iris kulit dia yang kat luar tu sebab kita nampak kotor kan dan buruk. Jadi kita tak gunakan kulit luar dia, kita hanya gunakan bahagian yang dalam. Sebenarnya kulit carrot mempunyai fiber yang sangat tinggi. Kita cuma hanya perlu basuhkan dia sehingga bersih. Satu lagi contoh kentang. Kentang selalu kita akan hiris kulit kentang ni dan hanya tinggal bahagian dalam saja untuk dijadikan dalam masakan kita. Sebenarnya kulit kentang juga mempunyai fiber yang sangat tinggi. Apa yang anda perlu lakukan ialah hanya perlu basuh sehingga bersih. Okey, itu saja tips daripada saya untuk video kali ini. Jangan lupa untuk like, love, subscribe dan follow IG saya untuk saya teruskan memberi anda info-info dan tips-tips diet yang seterusnya insyaallah itu saja daripada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh